sampaikan salam buat semua. Salam terakhir, salam teristimewa kepada mereka, kepada kau yang tersayang, kepada mereka cintai, pada teman yang Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Engkau selamatkan negara Malaysia. Ya Allah, Kau reda kan kami tinggal di bumi ini. Ya Allah, Kau ampuni dosa-dosa. Itu saja. Dengan dapat bersinar ini, saya menutup program kemerdekaan bersama Jabat Pendidikan Perangan dan juga Sekolah Kehormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Salamku yang terakhir.
meniti awan yang kelabu, ku tempuhi lorong yang berliku, mencari sinar yang menerangi kegelapanku. Ku percaya nanti suatu masa sang surya akan menyinar jua, pergi jua.
kita rasa bersama. Semoga Allah meridhai persahabatan dan perpisahan ini. Teruskan perjuangan. Zaman nanti kenangan manis sangat banyak yang saya dapat sebagai seorang pentadbir. Banyaklah ilmu pentadbiran yang beliau curahkan pada saya. Jadi sepanjang saya berkhidmat di bawah pentadbiran beliau, rasa seronok, tiada masalah dari segi semua aspek lah. Jadi jasa beliau kepada saya banyak dan saya tak akan lupakanlah sepanjang saya menjadi seorang guru lah dan juga pendidik. Jadi ucapan terakhir untuk beliau, selamat maju jaya, semoga sihat sepanjang masa bersama keluarga besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Mastura binti Anwar selaku PKM SK Sungai Korok ingin mengucapkan selamat bersara kepada Tuan Haji Rahmat bin Jahari di atas persaraan beliau pada 1 hari bulan 12 2021. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih di atas segala nasihat dan juga tunjuk ajar yang telah Tuan Haji berikan kepada saya sepanjang saya berada di SK Sungai Korok. Semoga Tuan Haji Rahmat sentiasa diberkati Allah dan juga berada dalam keadaan yang sihat dan sejahtera. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sempena persaraan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Sungai Korok, saya ingin menyampaikan dua rangkap pantun khas untuk Guru Besar. Dengar ya Tuan Haji. Enak sungguh buah Melaka, dimakan pula dengan samosa, jibi pencin, hati gembira,
Semoga sihat sepanjang masa. Tidur lena di bilik beradu. Hujan lebat di pantai Miami. Keletah GB pasti dirindu. Ada rezeki, jenguklah kami. Sekian, terima kasih. Kepada Tuan Haji Rahmat bin Jahari, guru besar yang disayangi, selamat bersara saya ucapkan. Semoga berbahagia bersama keluarga tercinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara buat Tuan Haji Rahmat bin Jahari. Semoga selepas ini ceria, gembira, diberi kesihatan bersama dengan keluarga. Saya mohon maaf sekiranya sepanjang berkhidmat di bawah pentadbiran Tuan Haji berlaku kesalahan, kesilapan yang saya sedar atau tak sedar, mohon maaflah. Ucapan terima kasih juga di atas segala tunjuk ajar yang diberi oleh Tuan Haji, dan juga halalkanlah makan dan minum sepanjang saya berkhidmat dengan Tuan Haji. Akhir kata, ceria-cirilah selalu, senyum-senyumlah selalu. Selamat bersara Tuan Haji. Assalamualaikum Tuan Haji. Di kesempatan ini saya ingin merakamkan tahniah dan terima kasih atas jasa Tuan Haji sepanjang tempoh saya berkhidmat di SK Sungai Korok. Banyak suka duka yang dilalui bersama Tuan Haji, yang mana ianya akan menjadi kenangan yang terindah. Saya doakan Tuan Haji diberi kesihatan yang baik dan berbahagia di samping keluarga tercinta. Selamat bersara Tuan Haji. Hashtag jasamu dikenang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara diucapkan kepada Tuan Haji Rahmat bin Jahari, Cikgu Adlia dan juga Ibu Prof Isha. Semoga bertambah berkat umur dan dirahmati Allah selalu. Terima kasih untuk segalanya. Selamat bersara Tuan Haji Rahmat, Cikgu Adlia dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami ingin mengucapkan selamat bersara kepada Guru Besar Tuan Haji Rahmat, Cikgu Adlia dan Ibu Rofisha. Semoga cikgu-cikgu sentiasa bahagia bersama family dan sentiasa sihat selalu. Terima kasih atas segalanya, atas jasa dan bakti yang telah dicurahkan selama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara diucapkan kepada Tuan Haji Rahmat bin Jahari. Terima kasih saya ucapkan di atas segala tunjuk ajar dan bimbingan Tuan Haji selama saya bertugas di bawah siliaan Tuan Haji. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada Tuan Haji. Terima kasih. Hi there, I'm Teacher Goon. Hi, I'm Teacher Nalini. We would like to take this opportunity to wish Tuan Haji Rahmat happy retirement. So here we would like to dedicate a poem to Tuan Haji Rahmat. Okay, so Nalini will read first. Thank you. Time goes by so very fast. It's so hard to believe. It's time for your retirement. Time for feeling free. You have had some rough times. You made it through them all. You've made the best of what life brings, and now you're standing tall. Happy retirement, Tuan Haji. May you be well and happy. Spend a lot of good times with your family. Take care, Tuan Haji. We will surely miss you. We'll miss you. Bye. Happy retirement. Saya Muhammad Izzat. Kami semua mengucapkan selamat bercuti
Selamat bersara. Kami mengucapkan selamat bersara. Selamat bercuti. Semoga diberi kesihatan. Semoga diberi kesihatan yang baik. Selamat. 3, 2, 1. Okay, assalamualaikum. Saya Muhammad Izzat bin Ishaq. Saya Muhammad Zulafran bin Saad. Saya Rusila binti Tahir. Saya Asniza binti Abdul Samad. Saya Norma binti Akbar Ali. Kepada Tuan Haji Rahmat bin Jahari, Puan Hajah Adliah binti Ibrahim, Puan Rofishah binti Husin, kami mengucapkan selamat bersara, selamat bercuti. Semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Semoga dikurniakan kesihatan yang baik dan selamat berehat. Amin. Amin. Bye-bye. Bye.